Salam salimna bihaqi Ahmad minallah aminallah. Wa qul ja'al haq wa jahaqal batil innal batil kana zahuqa. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Bismillahi tawakkaltu ala Allah. Bismillahi subhanallah. Bismillahi alhamdulillah. Bismillahi la ilaha illallah. Assalamu alayka ya Rabbul Izzati wa Muhammad Rabbul Alamin wa Nabi rahmatan lil alamin Adamu amirul mu'minin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. توجه حيث شئت فإنك منصور يا حفيظ يا وكيل يا ذات المحتي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله بسم الله إنا لله وإنا لله إلا الله لا إله إلا الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم إن الله والملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. Ya salam salamna bihaqqi Muhammad birahmati Muhammad bihidayah Muhammad bisyafaati Muhammad ala ummatan wahidah ummatan la ilaha kalimatillah minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa bil khusus ummatan as-sufiyyah ummatan hawasul hawas fi hadratillah wa fi maradatillah ila yaumil qiyamah ila ilmu Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada seluruh ahli keluarga besar kajian Nur Mutiara Mutmainnah dan seluruh keluarga besar kajian Nur Mutiara Ma'rifatullah di mana saja engkau berada, engkau yang mengaku murid kepadaku, mengaku berguru kepadaku Ahmad bin Allah Muhammad Aminullah Akhir. Kepada engkau yang sudah dititah-tetahkan pemangku pewaris penerus rahasia ilmu bab kesucian sebagai waliku dalam menjalankan, meneruskan, menyampaikan risalah rahasia ilmu bab kesucian yang bersanadkan terus kepada Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi sanatu Sayyidina Ali ibn Abi Thalib karamallahu wajhah. Maka bagaikan bahtera engkaulah anak khodanya, bagaikan istana engkaulah rajanya. Kepada engkau kutitipkan, kutitah-tatahkan, kupercayakan, kuamanahkan sebagai pengetua Nur Mutiara Ma'rifatullah, Nur Mutiara Mutmainnah. Oleh kerana itu, wahai Abdul Raja minallah Aminullah Akhirat, sentiasalah engkau berdiri tegak di makam kesucian sebenar-benar suci. Istiqomah dudukkan hati nurani kamu, zahir dan batin kamu hingga diri rahasia. Sentiasa esa kepada diri sebenar-benar diri, diri sebenar-benar diri esa kepada diri rahasia. Diri rahasia sentiasa esa kepada diri Zat Maha Suci. Sungguh-sungguh diri Zat Maha Suci yang bernama Allah suka, kenal, dekat, reda, kasih dan sayang kepada diri yang sentiasa mensucikan dirinya
dan sudah sentiasa disaksikan oleh diri yang sudah sentiasa disaksikan, yang esa kepada diri rahasia. Maka daripada itu, bawalah bahtera sampai ke matlamat tujuan innalillah ilahi raji'un mafi'ana. Apabila engkau mendapati kesusahan, sentiasa aku membimbing. Apabila kau tersesat, sentiasa aku membawa engkau ke jalan yang lurus, di jalan yang reda dan diredai. Apabila kau terlupa, sentiasa aku mengingatkan. Apabila kau jatuh, aku sentiasa menjaga dan mengangkatmu kembali. Apabila kau sakit, sentiasa aku mengobat. Apabila kau mati, sentiasa aku menghidupkan. La tatarabu zaratin biiznillah. Tiadalah kau menjumpai kullu nafsin zaikatul maut apabila kau sentiasa suci dan sentiasa disaksikan oleh diri yang sentiasa disaksikan, yang esa kepada diri rahasia, yang diri rahasianya esa kepada diri zat maha suci. Maka inna lillahi ilahi raji'un kepadamu. Apabila kau berlari daripada risalah rahasia ilmu bab kesucian, maka kebinasanlah yang datang, yang menjumpai kepada dirimu. Engkau dihukum kullu nafsin zaikatul maut. Wahai diri yang sudah dititah-tetahkan, pemangku pewaris risalah ilmu bab kesucian, sentiasalah kau esa kepada diri rahasia, yang diri rahasia zahir nyata kepada diri zahirmu, yang diri rahasia menggantikan untuk engkau melihat, memandang, untuk engkau mendengarkan, dan engkau sentiasa disaksikan. Maka tegaklah diri sembahyang pada dirimu yang kau sentiasa esa kepada diri rahasia. Maka diri rahasialah yang bersolat. Maka diri rahasialah yang berpuasa. Maka diri rahasialah sebagai saksi kepada dirimu dan menyaksikan dirimu sudah sentiasa suci. Wahai diri yang sudah dititah-tetahkan, pemangku pewaris, pembawa sebagai nahoda bahtera nur mutiara mutmainnah, dan juga bahtera nur mutiara ma'rifatullah. Bawalah seluruh ahli sesiapa saja yang berada di dalam bahtera nur mutiara mutmainnah dan nur mutiara ma'rifatullah. Jangan ada satupun yang tercedera, jangan ada satupun yang binasa, jangan ada satupun yang tertinggal, melainkan kau yang bertanggung jawab, pembawa bahtera sampai ke tujuan. Maka daripada itu, ya Abdul Raja minallah aminallah akhirat, peganglah kuat-kuat, sampaikanlah olehmu, teruskanlah perjalanan risalah rahasia ilmu bab kesucian sampai akhir masa tiba, sampai destinasi yang sudah ditetapkan, sampai matlamat yang sudah di depan mata. Tidaklah hukum berjalan kepada engkau apabila kau tidak sentiasa menjalankan risalah ilmu bab kesucian ini. Peganglah kuat-kuat, ingatlah pesanku, sampaikan olehmu, perkabarkan olehmu, teruskan amanah ini. Tidak lain tujuannya mensucikan diri, mensucikan batin, mensucikan hati, mensucikan pikiran, mensucikan pandangan, mensucikan pendengaran, mensucikan hayalan, mensucikan perkataan, mensucikan perbuatan, mensucikan rasa yang di dalam rasa mahligai soraban fuadan nur mafi'ana. Apabila kau sampai di matlamat wa'iullah, maka teruslah kau berjalan ke innalillah illahi raji'un sampai ke tahap esa kepada diri zat maha suci. Yang mana esa ke diri zat maha suci, kembali amanah, kembali asma, amanah kembali af'al, amanah kembali sifat, amanah kembali zat. Diri yang awal daripada diri zat maha suci, diri yang awal daripada diri yang sedia suci, diri yang awal daripada diri zahir batin yang esa kepada diri sebenar-benar diri, disaksikan oleh diri rahasia. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minni wa minkum wa taqabbal ya karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina. Assalamualaikum Putra Mahkota Abdul Razak bin Allah Muhammad Aminullah Akhirat. Assalamualaikum Kebawa Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Tuanku Ahmad bin Allah Muhammad Aminullah Akhirat. Ampun Tuanku, beribu-ribu ampun. Sembah patik pacal yang hina, mohon diampun. Patik merapat sembah menjunjung kasih Kebawa Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Tuanku, mencemar duli ke Balai Romsri Istana Risalah bak kesucian bagi menyantuni seluruh rakyat jelata, termasuk patik yang sedang berkata-kata ini. Ampun Tuanku, beribu-ribu ampun. Patik memohon limpah kurnia Kebawa Duli Yang Maha Mulia Tuanku untuk bertanyakan permasalahan patik ini. Di dalam satu YouTube, Kebawa Duli Yang Maha Mulia Tuanku ada bertitah, dan semasa menyantuni rakyat jelata di Balai Romsri ini, acap kali juga kedengaran Tuanku bertitah, kalau aku suka, kau buat salah pun aku tetap suka. Tetapi kalau aku tak suka, kau buat baik pun aku tetap tak suka. Mohon sudi apa kiranya Kebawa Duli Yang Maha Mulia Tuanku menghuraikan permasalahan patik ini, supaya tidak berlaku salah faham dan faham yang salah. Ampun Tuanku. Sembah diterima, beta sentiasa dijunjung. Wahai patikku, diterima. Engkaulah patikku yang taat akan apa-apa risalah bab kesucian. Beta suka nyata di diri rahasia engkau yang sentiasa bersih, sentiasa suci. Apabila diri bersih, apabila diri sentiasa sudah suci, lagi sentiasa disaksikan, inilah yang disuka oleh diri rahasia. Kenyataan diri rahasia nyata pada diri rahasia kau yang sentiasa bersih dan sentiasa sudah disaksikan itu. Kesukaan, keredaan kepada diri yang sentiasa sudah suci itu, itulah wujud diri rahasia. Itulah nyata keridaan diri zat maha suci kepada diri rahasia yang sentiasa esa, tak pernah mengenal dua. Adapun perlakuan yang salah itu tiada lagi perbuatan. Adapun perkataan yang salah itu tiada lagi perkataan. Adakah perkataan yang salah itu bukanlah pikiran, melainkan nyatanya diri rahasia pada diri tubuh jasad jasmani. Itu maksudnya. Patik kembali kepada Chief sebagai pengarah, pengetua Putra Mahkota. Menjunjung kasih Putra Mahkota, menjunjung kasih Kebawa Duli Yang Maha Mulia Tuanku, segala titah perintah Kebawa Duli Yang Maha Mulia Tuanku patik junjung di atas batu jemala patik. Ampun Tuanku, beribu-ribu ampun. Sembah patik pacal yang hina, mohon diampun. Duduk bersemayam di singgasana bak kesucian, itulah nama. Rakyat jelata berdebar di dada, menanti keputeraan putra yang ketiga. Daulat Tuanku, daulat Tuanku, daulat Tuanku. Sebenarnya ramai yang boleh sebenarnya. Ya. Macam ini belajar beradab
Macam inilah belajar berbahasa. Satu masa je, kalau ini sudah diterapkan, sudah pun dikuat-kuasaikan, cantik risalah bab persucian ini. Bukan nak minta-minta dihormati, bukan nak jadi raja. Dah raja, buat apa nak jadi raja lagi? Adakah duanya risalah bab kesucian? Adakah bandingannya risalah bab kesucian? Adakah atasnya lagi risalah bab kesucian? Cari. Assalamualaikum wahai Memanda Menteri Minallah Muhammad Aminullah Akhirat. Memohon laluan untuk Patih mengangkat sembah persoalan Patih ke bawah duli Yang Maha Mulia Tuanku. Assalamualaikum ke bawah duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Tuanku Ahmad Minallah Muhammad Aminullah Akhirat. Ampun Tuanku beribu ampun, sembah Patih paca yang hina mohon diampun. Ampun Tuanku beribu ampun, sembah Patih harap diampun. Patih memohon limpah perkenan ke bawah duli Yang Maha Mulia Tuanku untuk Patih mendapatkan pengesahan dari ke bawah duli Tuanku akan faham Patih ini. Sudah dibuka. Mohon apa kiranya ke bawah duli Tuanku meluruskan jika masih tidak bertepatan lagi akan faham Patih ini. Ampun Tuanku. Diri rahsia menzahirkan rasa nyata pada diri tubuh kasar yang sudah sentiasa suci lagi disaksikan. Apabila tubuh zahirku kotor zahirku gagal bersih, suci dan disaksikan, maka menjauhilah diriku yang rahsia akibat kekotoran. Diri tubuh kasar yang tidak mahu bersih dan suci. Menjunjung kasih Tuanku. Ampun Tuanku. Ini yang dipanggil menerima, paham, letak pada dirimu real. Ini kan sejuk aku dengannya, cik. Tubuh jasad ini gagal, tak mau bersih, tak suci, maka tiadalah penyaksian diri batinnya aku. Maka tiadalah penyaksian diri rahasia. Esanya diri rahasia pada diri batinnya aku itu dikarenakan tubuhnya jasmaniku sudah bersih, sudah suci, lagi sentiasa sudah pun disaksikan oleh diri rahasiaku. Itu kan menerima, kan cantik macam ini. Bahasa bagus, adab dalam berguru cantik, apa yang disampaikan jelas, kena dengan kajian apa yang disampaikan. Ini orang jarang-jarang bunyi sih, tapi sekali bunyi membelah langit, menumpahkan air laut. Menjunjung kasih Tuanku. Barakallah. Minallah aminallah akhirat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Kita sentiasa menyaksikan akan diri Patihku yang sentiasa taat dari salah kesucian. Barakallah minallah aminallah akhirat. Kalau jumpa je macam buat bodoh je lah. Jangan pandang ringan. Orang diam-diam ni, orang yang jarang bercakap berbunyi ni je. Inilah buktinya. Salah engkau apabila kau cakap orang ni tak berbunyi, tak bercakap, tak mengambil faham. Jangan silap. Tapi jangan pula kau salahkan aku bila aku cakap kau ni batu. Jangan kau salahkan aku bila aku cakap kau batu. Jangan sebab aku nakkan ini. Tengok. Di hadap, di depan aku mengira. Engkau mengira aku mengkeji kau.
Di hadapan kau mengatakan aku ni benci, tak suka dengan kau. Tapi di sebalik itu, ini yang ku inginkan, ini yang ku maukan. Apabila tak ku cakap macam itu, adakah aku dapatkan macam ini? Kalau ku belai-belai kau, adakah jadi macam ini? Lagi teruk apabila kau ni dijunjung, kau ni dibelai-belai, kau ni disayang-sayang. Rosak ini. Tengok. Dah dapatkan je. Salah aku keras tapi mendapatkan hasil kepahaman macam ini. Salahkah lidah aku ni tajam apabila membuat kau faham? Salahkah aku ni keras suara aku ni bila kepahaman ni sampai dengan kau? Sungguh elok bahasanya, cantik, sejuk bila dibaca. Batik bukanlah apa-apa di hadapan Tuanku. Begitulah beta sentiasa membimbing kau. Tidak pernah beta lupakan diri kau. Dalam kasih dan rahmat petunjuk beta sentiasa menyertai dirimu. Assalamualaikum yang mulia Tuanku Ahmad Minallah Muhammad Aminullah. Tuanku, Patik ingin bertanya Tuanku, kenapa nafsu meminta-minta? Siapakah nafsu sebenarnya nafsu Tuanku? Tengok Cik. Kalau macam ini bab kesucian Cik. Kalau tak takut mati orang masuk. Ini majelis bukan main-main lagi ni Cik. Baiklah. Dijawab, diterima, ditampa. Patik bertanya, beta menjawab. Nafsu perbuatan keji, nafsu tiada bimbingan, nafsu tiada terkawal. Runtuhnya, gugurnya nafsu itu dengan kesucian, terkawalnya nafsu itu, bersihnya pemakanan. Wahai Patik yang aku sayang, kasih kepadamu tiada terhingga. Beta sentiasa membimbing kau. Wahai Patikku, beta meminta, sentiasalah engkau bersih, sentiasalah engkau sentiasa suci. Lagi beta menyaksikan kesucian dirimu. Menjunjung tinta Tuanku, Patik menerima dengan rela hatinya Tuanku. Apa yang dimaksud dengan dunia? Makan. Apa yang dimaksud dunia itu makan. Jangkauan kepahaman itulah dunia. Penglihatan itulah dunia. Pendengaran itulah dunia. Diri jasad kamu itulah dunia. Ilmu kamu itulah dunia. Kepahaman kamu yang bersih, yang suci itulah dunia. Dari mana kau dapatkan itu semua? Dari pemakanan kamu itu. Dunia kamu itu. Apa yang kamu makan itu, kepahaman kamu itu, apa yang kamu makan itu, penglihatan kamu itu, apa yang kamu makan itu, apa-apa yang menjadikan diri kau, itulah dunia kamu. Sampai di sini Pak. Apalagi amanah, bersih kembali bersih. Apa-apa yang ada kepada kamu itu, bersihkan, sucikan.
Apa-apa yang ada kepada kamu itulah amanah. Apa saja yang ada kepada kamu itulah amanah. Sampai di sini paham? Sudah berproses. Ya. Itulah cermin diri kau itu. Setinggi mana kepahaman kau, seluas mana daya tangkap pikiran kau itu, minda kau itu sampai di mana titik syuting daripada pemikiran kau itu, kepahaman kau itu sampai di mana. Kalau disampaikan hal keadaan risalah awam syariat kepada kaum bab kesucian ini, gelak-gelak dia. Begitu pula kaum bab kesucian ini dibunyikan bahasa awam ini, terkembing terkejutlah dia. Tengok, baru saja kau sampaikan. Pernahkah aku mengungkapkan satu risalah dengan jawaban yang sependek itu? Itu kan belum dibuka. Dunia itu makan. Kata kau, mana pula jauh sangat dunia dengan makan kan? Ketika dijelaskan bagaimana? Tidak terjangkau oleh kamu dalam segi pemikiran. Kau tidak dapat menjangkau apa yang kau sampaikan itu. Bukankah diri kau itu? Bukankah dunia kau itu? Dari apa yang kau dapatkan itu? Apa yang kau dapatkan selama di dunia ini? Bukankah dari apa-apa yang kau makan itu? Terbentuknya jiwa kau, terbentuknya hati kau, terbentuknya pikiran kau itu dari mana? Kelahirannya kau, terus kau pandai kan? Boleh berbunyi kan kau dulu? Kalau salah yang kau makan selama kau zahir sehingga sekarang ini, apa jadinya? Kalau buruk yang kau makan semula kau zahir, semula kau beranak hingga sekarang ini, tidak manusia kau itu. Sudah disampaikan. Ketika kau lahir, dicampakkan kau ke dalam hutan belantara sana. Semak belukar sana, kau dimasuknya kau di sana. Apa jadinya kau sekarang? Kenapa kau dipanggil manusia itu? Karena kau dibimbing manusia. Itu pun belum tentu manusia yang bimbing kau. Lihatlah apa yang diajarkannya sama kau. Lihatlah apa yang dibaginya kau makan. Ketika kau dibagi makan yang buruk, maka yang menjaga kau, yang mendidik kau, itu bukan manusia. Sekarang ni kau baru belajar nak jadi manusia. Itu pun kalau kau nak. Sampai di sini paham. Sekarang ni baru nampak mana perginya, kemana matlamatnya, apa destinasi. Sekarang ni kau baru jumpa kan? Yang sedari dulu, sehingga kau berjumpa risalah bab kesucian, tak tentu ala pikiran kau. Kemana perginya? Marifat, tarekat, hakikat, itu yang kau tahu dulu. Pernah kau tahu, pernah kau dengar, pernah kau pikirkan risalah rahasia bab kesucian ini? Pernahkah? Ya. Ketinggian kepahaman itu, derajat manusia, ketinggian keilmuan kau itu, derajat seorang insan, ketinggian sesuci-sucinya diri kau, derajat khalifah, tingginya derajat seorang nabi itu, mahmuda, makam yang tertinggi. Kenapa disebut makam yang tertinggi itu? Kotor, ya? Disebut makam mahmuda itu karena kekotoran diri kau. Capailah itu, dapatkanlah itu. Bukankah Nabi derajat yang tertinggi itu sebagai contoh tak bolehkah diikut? Yang dikatakan contoh itu tak boleh dicontohkan. Mana ilmu yang mencontoh risalah Nabi? Tarekat kau tu, pahamin menolak yang batil itu dengan yang hak, menghancurkan yang batil itu dengan yang hak. Menolak ilmu itu dengan ilmu lah. Membatalkan ilmu itu dengan apa? Dengan nafsu kau, dengan pikiran kau, dengan akal kau. Menjatuhkan, menggugurkan, menghancurkan ilmu yang batil itu dengan ilmu yang hak. Apa ilmu yang hak ni? Apa ilmu yang betul ni? Kau faham tak Allah Maha Suci? Apa ilmu yang diredai? Ilmu yang suci. Apa manusia yang diredai? Manusia yang sentiasa suci lagi sentiasa. Rezeki yang suci. Anak apa yang diredai sehingga jadi anak yang saleh? Anak yang suci dari sumber dan suci. Risalah rahasia bab kesucian ini menghancurkan, menggugurkan, membatalkan segala apa jenis ilmu. Ketinggian risalah bab kesucian ini tak ada bandingan, tak ada tarafnya.
Tak ada lagi kedudukannya, tidak ada lagi peringkatnya menandingi risalah bab kesucian. Dikarenakan Allah diri zat maha suci, suka, kenal, reda, kasih dan sayang kepada diri yang sentiasa mensucikan dirinya. Al-Baqarah 222. Risalah bab kesucian ni, risalah rahasia bab kesucian ni, belum lagi kau pegang kuat-kuat, belum lagi kau rasakan, belum lagi kau pahami, belum lagi kau buktikan. Bagaimana seorang perempuan, seorang wanita, kau boleh kau katakan bini kau, boleh kau katakan istri kau setelah apa? Macam mana kau dengan bini kau tu, dengan istri kau tu? Kau sebut dia istri, kau sebut bini kau tu, macam mana? Kau tengok-tengok aja kau kata itu bini kau kah? Ha? Tidak. Mestilah diberikan akan nikah. Begitulah risalah rahasia bab kesucian. Mendarah daging di diri kau. Dari seluruh metafisik kau, seluruh jasad kau merasakan, memikirkan, memahami risalah bab kesucian. Baru kau katakan diri kau kaum bab kesucian. Sebagaimana masuknya perempuan itu ke diri kau, bersekutunya perempuan itu kepada diri kau, tersebutlah, terpanggillah di diri kau bahwasanya istri bagian dari dirimu. Begitulah risalah bab kesucian. Apabila sudah dirasuki, sudah bersemayam, sudah esa ke diri kau, barulah kau diakui kaum risalah bab kesucian, khalifatul haq derajatnya. Yang bagaimana kau dulu belajar, yang kau dulu belajar tidak sebagaimana yang kau dapatkan sekarang. Yang kau dulu belajar tidak sebagaimana yang kau lihat sekarang. Bagaimana rasanya? Bagaimana perasaan kau ketika kau dulu belajar? Sekarang ni kau nak mengajar pula tidak sama sebagaimana kau dulu belajar. Sentiasa aku menjaga masa, sentiasa aku bersiap-siap diri. Mencapai pukul 11 ketika ada proses belajar dan mengajar. Yang kau pula mengatakan kau nak belajar, pukul berapa kau check in? Dari itu saja, muridkah kau? Ha? Nampakkah kau tu nak berguru? Itu kau katakan kau murid? Kehadiran kau saja yang tidak sesuai, yang tidak sama, yang diharapkan, yang nak mengajar kau. Perkara kecil saja kau dah tak boleh buat. Tahu perkara kecil? Sekecil-kecilnya perkara itu. Kau di hadapan nak diajar, di hadapan yang nak mengajar kau. Adakah kau di belakang yang nak mengajar kau? Macam mana perkara? Perkara kecil saja kau dah gugur dah. Perkara kecil, tahu perkara kecil? Tak boleh buat dah tu. Apakah lagi perkara yang lain, masalah yang lain, hal yang lain, perkara kecil dah gugur dah. Apa yang ku katakan kau di belakang pengajar? Apa ku katakan kau di belakang orang yang nak bagi kau pandai? Kau datang di belakang. Tahu maksud datang di belakang tu? Itulah apa kelewatan. Kehadiranku. Kau perhatikan aku sentiasa menjaga masa. Kerana apa aku sentiasa menjaga masa? Ada di antara kamu yang bagus kehadirannya, yang ianya pun sentiasa menjaga waktu, menjaga masa, berkemas-kemas dia, bersiap-siap dia untuk mendapatkan bimbingan itu. Itu murid. Tapi ada yang mengaku murid, sentiasa dia leka, sentiasa dia lalai, buat tak tahu saja-saja nak belajar. Pandai mulut kau bercakap, kau kaum risalah bab kesucian, murid bersama Ahmad minallah, Muhammad aminullah akhirat. Tetapi kenyataan yang ku dapat, kenyataan yang ku rasakan, kenyataan yang kau bagi kepada aku tidaklah sesuai dengan apa yang kau sebut, tidaklah sesuai ikrar kau, tidak sesuai dengan zazam kau itu. Satu hal yang sangat-sangat, ketika hal yang kecil saja kau sudah gagal, sama ada ketika hal keadaan makan saja kau lalai, kau bodoh, apakah lagi dengan hal bab ilmu? Faham tak kau ni? Ketika kau tak boleh memilih makanan, disebutkan di surah Abasa ayat 24, gagalnya kau
tak pahamnya kau memilih memperhati makanan kau, maka kau bukan manusia. Maka hendaklah manusia itu sentiasa memperhati makanannya. Apabila kau tidak memperhati makanannya, manusiakah kau? Perkara kecil saja kau tak boleh buat, boleh jadi muridkah kau? Itulah yang pernah ku sampaikan. Ketika kau nak belajar, belajar dulu bagaimana nak belajar. Ketika kau nak jadi murid, belajar dulu bagaimana nak jadi murid. Ketika kau nak masuk risalah bab kesucian, pahami dulu apa itu bab bersih. Majlis dibuka pukul 11, kau datang, kau semudah itu melewatinya. Dipanggil dalam majlis kau? Kau tengok dalam flag tu, ada tak duduk yang belakang sekali? Duduk yang tengah, duduk yang di hadapan. Kau faham itu maksudnya? Faham tak? Faham. Kau duduk dengan naik flag ke tidak? Siapa yang duduk di hadapan? Siapa yang duduk di tengah? Dan siapa pula yang duduk di kemudian ataupun yang di belakang? Dari itu saja derajat kau sudah nampak. Orang yang derajatnya sentiasa tinggi tidak akan pernah mau duduk yang bukan di tempat duduknya. Orang yang terbiasa dengan risalah bab kesucian tidak pernah mau dengan yang kotor, tidak mau dengan yang low class. Paham kau itu? Apa saja dia nak yang baik, apa saja dia nak yang tinggi, apa saja dia nak yang sempurna. Itu orang yang sudah terbiasa dengan risalah bab kesucian, sentiasa menjaga waktu. Itulah didikan risalah bab kesucian, pengajaran bab kesucian. Guru sebenar-benar guru, risalah rahasia bab kesucian. Ahmad minallah, Muhammad aminallah akhir. Buruknya pemikiran kau, buruknya akal kau, buruknya predikat kau, buruknya mental kau, dilihat dari apa-apa yang ada kepada kamu itu. Kebiasaan yang kau buat itu cermin daripada hati kau. Terbiasanya apa-apa yang ada kepada kau itulah derajat kau. Semua kau nak yang buruk, semua kau nak yang murah, semua kau nak yang low class. Tidak pernah kau menginginkan yang sempurna. Tidak pernah kau menginginkan yang baik. Tidak pernah kau yang mau yang high class. Kerana keterbiasaannya kau, kebodohan kau, buruknya minda kau itu, buruknya kepahaman kau, tercermin dari apa-apa yang kau buat, dari apa-apa yang kau bawa, dari apa-apa yang bersama dengan kau, dari apa-apa yang bersama-sama teman kau, kawan kau. Itulah cermin diri kau yang sebenar-benarnya. Kalau yang sentiasa mau yang buruk itu apa? Kalau sentiasa yang buruk aja yang ada dengan kau, itu pemikiran kau tu buruk. Standard kau tu low class lah. Kau faham low class lah? Dalah bini kau buruk, muka kau buruk, macam buruk. Gaya kau gaya buruk. Risalah bab kesucian kenal. Kira kau tu bab kesucian. Itulah cermin hati kau. Bolehkah dapat yang cantik kau kalau hati kau tu kotor? Bolehkah kau dapat bini yang bersih, yang bagus, yang suci itu kalau hati kau kotor? Bolehkah? Tidak pernah. Bini kau tu bagian dari diri kau. Kau pernah dengar tidak? Kau pernah dengar ini tidak? Istri kau bahagian dari diri kau. Baik. Buruknya istri kau, sebagian diri kau buruk. Buruknya bini kau tu, sebagian diri kau buruk. Paham kau ini? Istri kamu sebagian dari diri kau itu. Tahu sebagian? Tahu. Nak tengok bini kau, tengoklah diri kau. Nak tengok diri kau, tengok bini kau. Itu makanya kesempurnaan Adam itu Hawa. Kesempurnaan Hawa itu Adam. Pakaian Adam itu Hawa. Pakaian Hawa itu Adam. Sebaik-baiknya rupa kau, segagah-gagahnya diri kau, secantik-cantiknya kau, pakaian kau buruk bagaimana? Ya pakaian kau tu, kau bagaimana? Bagaimana? Buruk? Buruknya rupa, secantik-cantiknya bahasa, sesuci-sucinya hati, hilang buruk kerana bersih, hilang bentuk kerana suci, hilang kiparat kerana kebaikan, hilang kemurkaanku, gugur kemurkaanku kerana kesucian dirimu. Ahmad minallah, Muhammad aminallah akhirat.
Assalamualaikum Paduka yang mulia Kanjeng Sinuwun Hadi Minallah Muhammad Aminullah Akhirat. Yang mulia, terlebih dahulu abdi mengucapkan selamat atas kelahiran putra mahkota baginda yang mulia yang berasma Ahmad Minallah Muhammad Aminullah. Semoga Nampak kelak menjadikan Kanjeng putra mahkota Kanjeng senantiasa. Sinuwun itu versi Jawa saya sih. Kanjeng Sinuwun itu raja yang bertahta. Kanjeng Sino. Kanjeng Sinuwun itu. Sinuwun. Ya. Itu itu Sri Paduka Baginda, raja yang bertahta. Kanjeng Sinuwun. Itu bahasa tidak ada lagi di atasnya lagi tuh. Ya, tinggi sekali itu, yang tinggi. Itu tinggi. Kanjeng Sinuwun itu raja yang bertahta. Ya, kedudukan tertinggi itu ya. Itu versi Jawa itu. Iya. Dia orang pun punya kerajaan macam itu. Itu bahasa kerajaan Jawa. Iya. Kanjeng Sinuwun. Kanjeng Sinuwun. Iya. Raja yang bertahta. Raja yang bertahta, ada tahta. Iya. Yang berdaulat lah kira. Saya lanjut yang mulia. Abdi ulangi yang mulia. Terlebih dahulu abdi mengucapkan selamat atas kelahiran putra mahkota Paduka yang mulia yang berasma Ahmad Minallah Muhammad Aminullah. Semoga beliau kelak menjadi penerus risalah bab kesucian. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Yang mulia, abdi mohon diberikan pemahaman tentang syariat, torekoh, hakikat, makrifat di dalam bab kesucian. Mohon abdi diberikan pemahaman yang mulia guruku Ahmad Minallah Muhammad Aminullah Akhirat. Saestu sampun sempantasnya panjenengan kalih kula sinuwun panjenengan syariat di dalam bab kesucian wonten tarekat kesucian enten hakikat kesucian panjenengan saestune sampun diridhai niku syariat kesucian panjenengan sampun diridhai kalih kula sinuwun panjenengan sampun pangestune kula. Itulah hakikat kesucian, kebersihan hati, cermin jiwa yang suci. Esanya diri yang suci itu nyata pada diri batin yang bersih yang sentiasa disaksikan. Pripun jenengan? Alhamdulillah, abdi paham yang mulia. Mudah-mudahan abdi senantiasa bisa melaksanakan titah yang diberikan oleh Paduka yang mulia. Sementara itu dulu abdi mengucapkan terima kasih yang mulia yang diberikan kepada abdi. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Apabila katakan tidak sebesar zarah itu sudah masuk hukum haram. Bila sebutan itu, bila perintah itu bunyinya sudah sebesar zarah, itu sudah tak boleh dibuat. Itu bahasanya mutlak. Mana nak dapatkan sebesar zarah itu? Jadi kalau sudah bentuk sekecil-kecilnya sudah dikatakan sebesar zarah, bermakna sudah masuk ke hukum haram. Jangan kau syirik, walau sebesar zarah pun, bahasa sebesar zarah pun, mutlak tak boleh lagi dibuat. Itu maksudnya. Aku bersumpah walau sebesar zarah, maknanya sudah
power off. Sudah tak boleh lagi. Tutup sudah itu. Nah, itu apabila bunyinya sudah sebesar zarah. Apapun itu. Ya. La tatarabu zaratin. Nah, tengok ya. La tatarabu. Maksud zaratin itu. Walau sebesar zarah itu maknanya sudah tak ada lagi. La tatarabu zaratin biiznillah. Nampak di situ, Cik? Inilah hukum risalah bab kesucian. Dia tak ketuk tambah lagi. Sami'na wa ta'na. Apabila sudah ditetapkan, apabila sudah diletakkan bunyi, hukum, itu sudah tak boleh lagi dicegah. Sudah tidak ada poin lagi di situ. Poin itu tak ada lagi. Itu maksud. La tatarabu zaratin biiznillah. Biiznillah itu. Biiznillah itu. Izin Tuhan. Bunyi biiznillah itu merujuk kepada Tuhan di syariat. Di bab kesucian, bila kita katakan tiada izin dari Tuhan, memang sebenar-benarnya tak ada, tak pernah ada itu sih. Bagaimana yang dikatakan iznillah itu? Biiznillah, bagi kuasa Tuhan, biiznillah, bihaqqi ilallah. Nah, jadi kaum bab kesucian hawasul hawasan, dia tidak isbat ke diri Tuhan. Tak ada pun tak ada. Ada pun tak ada juga. Kalau tiada izin biiznillah, adakah izin daripada Allah? Nah, kembali ke kajian tauhid kita atau tauhid risalah bab kesucian. Meletakkan tauhid yang hakiki ini, meluruskan tauhid ini. Tiada isbat ke Tuhan. La isbat illa Allah. Kalau bahasa ilmu atau bahasa keilmuan atau bahasa Arab, Melayu panggil tidak ada, tiada, ada dan tiada, tak ada juga. Apabila kau isbatkan ke Tuhan. Nah, mengapa tiada boleh isbat ke Tuhan itu? Kesyirikan. Masuk ke bab ilmu tauhid itu, jangan sekali-sekali apapun dan tiada apapun, nyata apapun, wujud apapun, isbat ke Tuhan. Ini prinsip tauhid hakiki atau tauhid yang mutlak. Diketahui, dipahami, laisa kamitslihi syai'un, tiada isbat baginya, tiada nafi baginya. Maksudnya itu bukanlah kita menyanyiakan, memalukan Tuhan. Aku menjelaskan. Sampai di sini paham? Ya, paham, jelas yang di situ. Nah, jangan pula kau berbalik lagi kepada aku, kau menyebutkan macam itu pula. Habis guru boleh, kita tak boleh. Boleh kau menjelaskan. Aku mau kau paham kedudukan isbat la nafi, la isbat itu. Mana la isbat, la nafi itu? Itu disebut, dipanggil laisa kamitslihi syai'un. Nah, di mana tauhid yang berbeza dengan kaum awam itu? Kaum awam dia semuanya diletakkan, dirujuk, diisbatkan ke diri Tuhan. Tetapi bagi kita ini tidak. Kita tidak merujuk ataupun kita tidak mengisbatkan ke diri Tuhan itu atas kefahaman kedudukan laisa itu yang Assalamualaikum Guru. Soalan saya, bila mana diri itu terlepas dari tiada hukum kifarat bagi diri tersebut, Guru? Itu belum melaksanakan itu. Kalau masih dia berbuat yang salah, itu dia belum melaksanakan. Baru mau melaksanakan. Orang yang sudah melaksanakan itu tidak ada lagi yang begitu. Jadi sudah sebenar-benar sentiasa sudah melaksanakan azas kaidah, maka tiada kifarat lagi bagi diri-diri tersebut, Guru.
Kifarat itu tetap ada apabila salah. Hukum tidak boleh gugur, hukum tidak boleh dihapuskan. Siapa saja berbuat salah terhukum. Karena hukum itu dibuat untuk yang berbuat salah. Baik guru, paham guru. Tidak bisa hilang hukum itu. Itulah At-Taubah 103. Selamat. Hukum tetap. Kan bermakna sudah suci itu semena-mena berbuat yang salah. Apalagi sudah tahu itu salah. Hukum tidak pandang siapa. Nabi pun kalau buat salah dihukum juga. Paham. Tapi tidak ada Nabi, satupun Nabi yang berbuat melanggar hukum. Jadi bukan Tuhan yang menghukum. Yang menghukum yang salah itu, hukum itu yang menghukum. Bukan hukum Tuhan. Ya hukum itu dibuat untuk menghukum yang berbuat salah. Hukum itu kan makhluk. Rasa itu makhluk. Pahit itu makhluk. Manis itu makhluk. Asin itu makhluk. Surga itu makhluk. Itu hukum. Guru. Tidak boleh sesiapapun sudah bersih, sudah suci. Lalu semua dibuat. Yang salah pun dibuat juga. Itu bukan kaum bab kesucian. Itu bab kesetanan itu. Sentiasa bersih, sentiasa suci itu. Tak ada lagi kekejian kemungkaran. Tidak ada lagi kekotoran di dirinya, di hatinya, pandangannya, pendengarannya, pikirannya, perbuatannya, perkataannya. La mawjudun bihaqqi ilallah. Adakah sesiapa yang dikasihi, yang disukai, lalu membenci yang disukanya itu? Oh, tidak atau akan. melanggar hukum yang dibuat? Tidak apabila akan. Tuhan dah suka dengan kau, apabila Tuhan dah suka dengan kau, lalu kau buat semena-mena saja. Itu bab kesetanan itu. Lagi kau disuka Tuhan, lagi kau buat baik. Lagi kau kaya, lagi kau berbagi. Lagi kau kaya, lagi kau berilmu, lagi kau menyampaikan. Itu risalah bab kesucian. Bukan kaya kau makan sendiri, bukan kau pandai-pandai kau sendiri. Orang kaya tidak mau berbagi, itu bukan orang kaya itu. Itu setan. Di mana kau kaya, kau tak berbagi, itu kau bukan kaya, itu kau miskin. Orang yang pandai itu menyampaikan apa kepandaiannya. Memperbaiki yang salah itu bukan dengan cara yang salah. Lebih berbagi, kurang ditambah. Itu prinsip bab kesucian. Tidak akan pernah kau kaya apabila kau tidak berbagi. Tidak akan pernah kau tenang apabila kau belum boleh menaklukkan hati kau sendiri. Tidak akan pernah kau ke surga apabila kau tidak pernah berbuat baik. Tidak akan masuk neraka kau apabila kau tidak berbuat yang salah. Jadi siapa yang berbuat baik minta masuk surga, masuk ke neraka. Paham ini? Terima kasih guru atas istirahnya. Barakallah. Hidup itu atau bahasa keilmuannya hayat. Hayat itu dipanggil hidup. Ya. Yang menuliskan hidup itu adalah diri yang mau hidup itu. Perjalanan hidup itu ditulis oleh yang diri itu yang mau hidup. Apabila diri yang mau hidup itu tidak menghendaki perjalanan hidupnya yang baik, maka ia menuliskan perjalanan atau destinasinya yang tidak baik juga. Sesiapa yang tidak mengenal dirinya, maka dia tidak mengenal hidup. Mengenal hidup itu mengenal diri. Tulisan hidup itu ditulis oleh yang mau hidup itu sendiri. Kebaikan, keburukan dalam perjalanan hidup itu ditempah sendiri, dibuat sendiri. Jadi bukan Tuhan yang menuliskan kehidupan pada diri manusia itu. Hidup itu sudah diciptakan. Kemauan hidup yang panjang, hidup yang pendek, itu kemauan sendiri. Sesiapa yang hidupnya mau dalam jangka yang panjang, maka ia menyediakan perjalanan hidupnya dengan yang baik. Maka dapatlah perjalanan hidup yang panjang. Sesiapa yang tidak menghendaki hidup yang panjang, dia tidak pedulikan dirinya, tidak memperhatikan dirinya, tidak memahami dirinya, dan tidak kenal dirinya. Ini orang yang tidak mau hidup panjang.
Tanda itu bukan datang sendiri. Tanda itu dimaukan, tanda itu ditempa. Sesiapa yang menghendaki 9 tingkatan atau 9 kejauhan perjalanan itu dibuat sendiri. Yang tidak mau memperdulikan kebersihan kesucian dirinya, maka ia akan pendek, tidak sempurna. Jadi tanda itu ya sudah diketahui dari semenjak awal ianya ditempa. Baju yang bersih itu ada tandanya, baju yang kotor itu ada tandanya, baju yang baik itu ada tandanya. Nah, siapa yang menghendaki baju yang baik itu? Siapa pula yang menghendaki baju yang kotor, yang buruk itu? Dan siapa yang membuatnya? Itulah orang yang tidak tahu diri. Bagaimana mau hidup cantik? Bagaimana mau rasa jiwa yang tenang? Berapa banyak yang masuk menelepon bertanya, mengaku sudah belajar, mengaku sudah mengikuti risalah bab kesucian, tetapi ianya tidak pernah kenal, tidak pernah berjumpa. Begitu juga hal hidup dan kehidupan itu. Baju itu kan dibuat sendiri. Penjahit itu kan mengikut yang mau pakai baju itu. Bukan yang mau pakai mengikut si pembuat. Adakah baju kau itu ikut yang pembuat, atau kau yang mengendakkan baju itu, pattern dia macam mana, potong dia macam mana? Engkau ikut penjahit kah, atau penjahit ikut engkau? Itulah hidup kamu itu. Hidup kamu itu mengikut keadaan kamu. Bersih suci keadaan kamu, hidup kamu bersih suci. Keadaan kamu baik, sehat, kehidupan kamu sehat, rezeki kamu itu mengikut diri kamu itu. Mengapa susah mencari rezeki? Rezeki mencari yang bersih, rezeki mencari yang suci. Buat apa mencari-cari rezeki? Mencari tenang. Tenang itu mencari yang bersih. Kau pergi ke tempat manapun, kau bawa ke diri kau kemanapun, kau tidak akan pernah tenang kalau kau kotor. Jadi yang menciptakan hal keadaan tenang itu, jiwa yang tenang itu kau sendiri. Mencari alam, pergi ke hutan, pergi ke laut, ke sungai, di mana tepi-tepi hutan. Hutannya tenang, kau tak tenang juga. Lautan tenang, kau tak tenang juga. Akhirnya kau tidak jumpa juga ketenangan. Akhirnya kau tidak dapatkan ketenangan jiwa kau, karena jiwa kau kotor. Bagaimana kau mendapat ketenangan? Kalaupun kau dapat itu seketika, itu tipuan. Setelah itu kau gundah gulana lagi, kau susah lagi. Berapa banyak orang mengatakan banyak duit itu tenang, banyak duit itu senang. Setelah itu pura-pura tenang, pura-pura kaya, pura-pura senang, pura-pura pandai, pura-pura selamat, pura-pura kaya, hidup dengan kepura-puraan. Karena yang kotor, merasa punya ilmu, merasa tinggi ilmunya, merasa segala-galanya, itu tipuan. Karena diri kau kotor, tidak kau dapat hal yang sebenarnya itu. 1 nak 2, 2 nak 3, 3 nak 4 nak semuanya. Itu kan nafsu belaka. Alam itu mengikut kamu. Alam itu melihat diri kamu. Alam itu menyesuaikan ke diri kamu. Justru diri kamu sendiri itu alam. Segala-galanya ada di diri kamu. Besi kursani, kayu agung, 4 jenis logam, sampai getah semua ada di diri kamu. Termasuk obat-obatan ada di diri kamu. Karena hidup itu tidak ada batasnya. Kalau ada batasnya bukan hidup. Hidup itu dari Tuhan. Kalau batasan hidup itu ada, bermakna Tuhan itu berbatas. Contoh, Nabi Allah Khidir. Berbataskah kehidupan? Ada contoh kan? Apakah Nabi Allah Khidir itu bukan manusia? Tapi mereka kan tidak ada yang mau mengikut seperti itu. Tidak mau mengambil iktibar. Tidak mau memikirkan. Banyak orang pengen hidup abadi, tapi tidak mengetahui bagaimana hidup sebenar-benar hidup. Apa yang diminta abadi itu?
Hanya kata-kata saja, hanya teori saja. Percaya enggak kau Nabi Khidir masih hidup sampai sekarang? Kafir kau kalau kau tak percaya. Lalu kau enggak percaya kalau hidup itu abadi. Hidup itu selamanya. Jadi Nabi Khidir itu dari mana hidupnya? Apa ada Tuhan mau memusnahkan, membinasakan ciptaannya? Apalagi insan, apalagi khalifah. Jangan lagi Tuhan, kau saja tidak mau menghancurkan apa yang kau ciptakan. Maukah kau hancurkan? Maukah kau binasakan apa yang kau sudah buat? Apalagi menanggung rahasia kau. Berapa banyak kaum awam yang mengatakan akhir dari hidup ini kematian, sesiapa yang hidup ini pasti mati. Kan bodoh. Begitu bodohnya, begitu jahilnya. Tidak tahu hal keadaan hidup sebenarnya. Karena tidak pernah belajar hidup. Hidup hanya ikut-ikutan. Makan ikut-ikutan. Sekolah ikut-ikutan. Belajar ikut-ikutan. Itu yang terjadi. Tengok orang pakai baju, dia pakai baju juga. Tengok bajunya bagus, dia ikut juga pakai baju yang bagus. Tak sesuai bentuk badannya. Apa yang terjadi? Contoh, kau orang Indonesia pakai baju Arab. Pernah enggak orang Arab pakai baju orang Indonesia? Mau enggak orang Arab itu pergi kemana-mana itu dia pakai baju, umpamanya pergi ke Indonesia dia pakai baju Indonesia, pergi ke Malaysia pakai baju Melayu, pergi ke England pakai baju yang pernah enggak? Tetapi mereka itu sentiasa pakai gamis, pakai igal, pakai sal. Sesuai. Kemanapun mereka pergi. Kecuali Arab palsu ya, atau Arab-Araban, atau Arab murtad. Atau dia tidak mau mengakui dirinya Arab. Tapi mayoriti Arab itu dia sentiasa berpegang teguh kepada style dia, cara dia. Jadilah dirimu sendiri, jangan jadi diri orang. Pahami dirimu sendiri, jangan kau pahami diri orang. Dengar kata dirimu, jangan dengar kata orang. Asyik-asyik, apa kata orang? Apa kata orang? Apa kata orang? Katanya. Kenapa kau memikirkan katanya, kata orang, pendapat orang. Pendapat kau sendiri tak kau pikirkan. Apa-apa terjadi pada dirimu sendiri yang menerima. Baik buruknya dirimu sendiri, bukan diri orang. Penilai itu bukan pemainnya. Yang mendapat pemain, yang mendapatkan hal keadaan, kedudukan itu pemainnya. Orang sibuk sana kemari. Sampai di sini kau paham? Paham ya? Petunjuk diterima dan dijunjung ayahanda. Tidak ada gerak, tidak ada sesuatu pun apa-apa pada diri kamu. Apabila diri kamu kotor, itu maksudnya. Tidak akan menjadi satu hal pun. Tidak akan wujud apapun pada diri kamu. Yang diri kamu tidak bersih, tidak suci. Tidak mendapat rezeki kamu apabila kamu tidak bersih, tidak suci. Bukan manusia kau kalau bukan bersih, kalau bukan suci. Luas itu. Kemana mau diletakkan? Di kajian apa? Kalau di kajian syariat, tidak akan bergerak kalau tak izin Tuhan. Kalau orang awam kan tidak akan bergerak satu zarah kalau tidak izin Tuhan katanya. Kau itu sudah diizinkan. Apabila kau hidup itu segala-galanya kau diizinkan. Buruk baiknya kau sendiri yang menentukannya. Buruk yang kau buat merugilah kau. Baik yang kau buat untunglah kau. Ketika ruh itu sudah disampaikan, ketika nyawa itu sudah bersemayam, ketika rahasia itu sudah esa kepadamu, segala-galanya diizinkan kepadamu, kecuali kau buat yang salah. Memang tak pernah diizinkan, karena kau tidak akan pernah kembali. Kau diizinkan hidup itu untuk kembali kepada aku. Kau diizinkan melihat itu untuk melihatku. Kau diizinkan mendengar untuk mendengarku. Kau diizinkan berkata-kata untuk kau berkata-kata kepada aku. Ini yang disebut dipanggil amanah kembali, amanah kembali. Apakah ada artinya apa tidak? Ini ya, man kola sego ya farka sego, man kola sego, itu apa arti dan maknanya itu ya? Apa perkataan
Dimulai dari pemakanan. Apa wujud diri kamu? Lihatlah apa pemakanan kamu. Sampai di sini kau paham? Paham ya. Petunjuk diterima dan ditunjuk ayanda. Jazakallah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Yang mulia duli tuanku, daulat tuanku, Patih Pacal yang hina ini masuk menghadap dan menghadap sembah, menyembah Patih ke bawah duli tuanku, sembah Patih mohon diampun. Yang mulia duli tuanku, diri Patih mohon dipahamkan lagi tentang aku dan yang diakui aku, yang mulia duli tuanku. Yang diakui aku itu aku. Kau mengakui aku. Jadi yang membuat perakuan itu kau kepada aku. Aku yang menerima pengakuan, kau yang membuat pengakuan. Apa yang kau buat pengakuan ini? Bersih, suci diri kau, itulah pengakuan. Apabila diri kau, ketika diri kau sudah bersih, sudah suci, itu satu pengakuan. Bukan ucapan perkataan. Sampai di sini paham? Yang Patih pahamkan di sini ini, yang diakui aku itu berarti tidak ada perakuan diri, begitu yang mulia duli tuanku. Yang diakui itu yang suci lah. Yang kotor setan lah yang mengaku. Pengakuan itu, persaksian itu rata-rata mengembalikan asma itu, asma yang bersih, asma yang suci, itu mengembalikan, bukan nak bagi nama kepada Allah, bukan nama itu nak dikembalikan pula. Mengembalikan asma itu bersih suci disebutnya. Asma'annya itu asma bersih, asma suci, itu mengembalikan asma. Mengembalikan af'al itu, perbuatan itu bersih, perbuatan itu suci, itu mengembalikan af'al. Paham? Sebutan asma itu, sebutan bersih, sebutan suci, itu bermakna rahasia. Kau ini dulu kan tak ada. Ingatlah, ketika satu masa engkau sesuatu yang belum boleh diperkatakan. Disebut. Ingat tuh. Apa maknanya tuh? Adalah sesuatu yang belum boleh diperkatakan. Tak ada wujud. Kalau tak ada wujud tu macam mana? Ada asmanya kan? Macam mana boleh ada wujud itu? Macam mana boleh ada asma itu? Bila wujud, bila zahir, bila ada. Begitu. Nah, itulah kewajiban. Itulah yang hak, yang harus kau perbuat. Dijadikannya kau, diciptanya kau ini, diperbolehkannya kau ada di dunia ini untuk mensucikan diri. Itu makanya disebut ma khalaqtanna jinni wal insi illa liya'budun. Tidaklah kau ada, tidaklah kau nyata, tidaklah kau hidup kecuali membersihkan, mensucikan diri kamu itu. Dijawab surah Al-Baqarah ayat 222. Maka aku reda, aku suka kenal, kasih dan sayang kepada siapa diri yang mengembalikan asmanya kembali asma, af'alku kembali, sifatku kembali, zatku kembali. Itulah diri rata-rata. Belajar ada yang betul-betul belajar, ada yang pura-pura belajar, ada yang ikut-ikutan belajar. Itulah sangat-sangat ku sampaikan. Sering sudah ku ingatkan, berkali-kali ku sampaikan. Sebelum belajar nih, nak belajar nih, belajar dulu. Nak murid, nak menjadi murid, belajar dulu bagaimana nak jadi murid. Inilah dia. Apa yang kau dapat, apa yang kau pahami. Kepahaman itu juga disaksikan. Paham itu juga dipersaksikan, diperakui.
Bagaimana mau diperakui paham? Bagaimana mau diakui belajar? Banyak kan aspeknya, banyak kan apa-apa yang mesti kau bawa dalam belajar. Inilah yang dikatakan sebenar-benar belajar. Mendengar bukan belajar, melihat bukan belajar, membaca bukan belajar. Apa yang kau dapat ketika kau melihat? Bolehkah dapat kepahaman? Makanan tu kau tengok-tengok aja boleh kenyang kah? Cakap-cakap tu boleh kenyang kah? Dengar-dengar tu, dengar-dengar makanan boleh kenyang kah? Hari ini kau dengar pemakanan, hari ini kau tengok pemakanan, hari ini kau tengok, kau pikirkan makanan. Apa yang kau dapat? Bagaimana kau dapatkan kenyang itu? Apa yang mesti kau buat? Begitu.